Satu darat lima, lima. Dua darat lima, sepuluh. Tiga darat lima, lima belas. Empat darat lima, dua puluh. Lima darat lima, dua puluh lima. Enam darat lima, tiga puluh. Tujuh darat lima, tiga puluh lima. Lapan darat lima, empat puluh. Sembilan darat lima, empat puluh lima. Sepuluh darat lima, lima puluh.